Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Bersama saya adalah Dr. Giotto Suntani. Beliau adalah Presiden Komiti Perdamaian Dunia. Beliau berada di sini di Kuala Lumpur untuk tujuan bertemu dengan Menteri Luar kita, dan Alhamdulillah semalam beliau dah bertemu dengan Menteri Luar. Semalam beliau menghubungi saya selaku Presiden Muslim Bloggers Alliance untuk menyampaikan risalah tentang World Peace Gong. Ini adalah satu simbolisme kedamaian dunia yang dibawa oleh Dr. Giotto Suntani, dan saya mempersilakan Dr. Giotto Suntani untuk menyampaikan matlamat pergerakan beliau ini. Silakan. Assalamualaikum Mr. Presiden. Waalaikumsalam. Jadi kemarin kami ketemu dengan Foreign Minister Malaysia untuk berencana masang World Peace Gong di Malaysia. Oke. World Peace Gong ini adalah sarana persaudaraan dan pemersatu umat manusia di seluruh dunia sebagai aplikasi dari rahmatal lil alamin, bahwa umat manusia adalah satu keluarga, satu saudara untuk saling bersatu, saling mengenal, dan kemudian bekerjasama untuk membangun perdamaian dunia. Untuk itu World Peace Gong ini kita buat sebagai menyatukan umat manusia di muka bumi sebagai satu saudara, satu keluarga, dan satu tujuan untuk mencapai rahmat Allah yang Maha Kuasa itu. World Peace Gong kita launching pertama dulu oleh Presiden Republik Indonesia pada tanggal 31 Desember tahun 2002 pukul 00, kemudian launching kedua oleh Sekjen PBB di Geneva, Swiss pada tanggal 5 Februari tahun 2003. Kemudian kita membuat duplikat untuk kita tempatkan, kita install di seluruh negara dunia ini. Yang pertama kita install, kita pasang di negara China, di kota Pengle, bekerjasama antara government China dengan United Nations dan dengan World Peace Committee. Itu kita resmikan pada tanggal 20 Agustus tahun 2004 di kota Pengle, kota Paradewa, China. Yang kedua kita pasang secara permanen di New Delhi, India, bekerjasama antara World Peace Committee dengan Gandhi Committee yang dipimpin oleh Prime Minister India Mr. Manmohan Singh. Kita pasang di kota New Delhi di tempat terbunuhnya Mahatma Gandhi pada tanggal 11 September tahun 2006 pada peringatan 1 abad Satyagraha Mahatma Gandhi. Kemudian yang kedua kita pasang secara permanen di kota Maputo, Mosambik. Yang keempat di kota Vientiane, Laos. Dan yang kelima kemarin kita pasang permanen di kota Gudulu, Hungaria, di tempat tokoh-tokoh dunia bersatu di situ pada tanggal 2 Mei tahun 2008. Kemudian Malaysia sebagai negara Muslim, negara yang sekarang punya cita-cita mulia untuk membangun rahmatan lil alamin, kita akan tempatkan satu unit gong perdamaian dunia ini di negeri Malaysia. Dan Alhamdulillah kemarin sudah kita bercakap-cakap diskusi dengan Foreign Minister Malaysia, dan beliau sudah setuju mendukung akan dicari lokasi yang paling strategis ya, sebagai tempat gong perdamaian dunia ini. Strategik. Yes. So insyaAllah. So begitulah tuan-tuan dan puan-puan, niat Dr. Giotto Suntani bersama istrinya ada di sini di Malaysia adalah untuk menyampaikan message bahawa Islam itu satu agama yang mengajak kepada keamanan dan kedamaian. Sesungguhnya kita semua sedia maklum bahawa kita berada di akhirul zaman, di mana Islam sedang diberi satu gambaran yang tak tepat sebenarnya tentang mesej sebenar Islam. Bila mana kita mengucapkan salam, Assalamualaikum, maksud kata selamat sejahtera ke atas kamu, dan Islam itu sendiri membawa maksud salam, peace. Maka saya tidak menyangkal apa usaha yang sedang dibawa oleh Dr. Giotto Suntani ini. Tetapi di dalam waktu yang sama kita harus ingat bahawa Islam itu adalah agama yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk sekalian makhluk, ya, dan satu-satunya agama yang diredai oleh Allah. Di dalam Al-Quran Allah bersabda, Allah berfirman, Inna dina indallah al-Islam. Sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah adalah agama Islam. Tetapi di waktu yang sama Allah tidak menyuruh kita menghina atau mengaibkan mana-mana agama sekalipun, dengan tujuan arti kata bahawa sekiranya kita hendak menyampaikan Islam itu, hendaklah kita sampaikan seperti mana di dalam surah An-Nahl ayat 125, Ud'u ila sabili rabbika wal hikmatika wal mau'izatil hasanah, yang membawa maksud serulah manusia ke jalan Tuhanmu dengan penuh hikmah dan bijaksana.
Dan itu adalah salah satu usaha yang saya rasa Dr. Giotto Suntani sedang menyampaikan di dalam cara beliau sendiri. Maka bagi kita, matlamat kita satu, iaitu untuk mencari keredaan Allah. Ya, asalkan niat dan tujuannya itu adalah untuk mencapai keredaan Allah, cara yang dibawa itu insya Allah kita boleh terima. Tetapi di waktu yang sama kita harus ingat sebagai umat Islam, janganlah kita sampai ke tahap menyamakan Islam dengan agama yang lain. Islam itu berdiri paling tingginya, sebab Islam itu mengajak kita menyembah Allah Subhanahu Wa Taala dan juga untuk mengikuti apa yang disampaikan oleh Nabi SAW, dan tidak sampai ke tahap kita mendewa-dewakan atau kita menyembah sesuatu makhluk itu. Harus ingat tuan-tuan, kita kena dengar apa yang disampaikan oleh Dr. Giotto Suntani, iaitu membawa mesej keamanan. Tetapi di waktu yang sama Islam itu haruslah berdiri tinggi. Ya, tidak boleh kita samakan Islam yang ini agama wahyu dengan agama ciptaan manusia. Itu yang saya jelaskan pada Dr. Giotto Suntani, dan beliau bersetuju dengan saya bahawa sesungguhnya yang kita sembah adalah Allah Subhanahu Wa Taala dan bukan makhluk. Ya, kita boleh hormat kepada makhluk, kita boleh respect sesama kita, tetapi harus kita sembah hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana pengakuan syahadah kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tuan-tuan dan puan-puan, para penonton video ini sekalian, di mana saja tuan-tuan berada, yang mana faham bahasa Malaysia dan bahasa Indonesia, sesungguhnya mesej yang kami ingin sampaikan adalah bahawa Islam itu agama yang membawa kepada keamanan. Tetapi sekarang kita tengok di dalam dunia sekarang ini, manusia yang mengaku Muslim membuat kerja-kerja mungkar, membuat kerja-kerja yang salah, yang berdosa, dan turun kepada asabiyah. Seperti mana di dalam peristiwa protes forum memeluk Islam, saya sendiri terkejut dan rasa terkilan bahawa ada manusia yang saya nampak sesama Islam dengan saya, tetapi keluarkan kata-kata yang begitu menghina dan mencela keturunan yang lain. Kita semua adalah daripada satu rumpun. Kita semua adalah asal daripada keturunan Nabi Adam alaihissalam. Ini burung-burung ni pun turut sama nak bernyanyi, berbual, sama nak menyampaikan mesej keamanan. Ya. Tetapi itulah harus kita ingat tuan-tuan. Kita nak protes, kita nak mempertahankan agama Islam boleh, tetapi jangan libatkan asabiyah. Asabiyah itu salah dan terlarang oleh Nabi SAW. Rujuklah balik kepada khutbah terakhir Nabi SAW, di mana Nabi bersabda bahwasanya seorang yang hitam itu tidaklah lebih mulia daripada seorang yang putih, dan begitu juga sebaliknya. Kita manusia ini semua sama pada hakikatnya, melainkan di dalam tahap keimanan dan amal masing-masing tuan-tuan. Maka berusahalah untuk menyampaikan kebenaran dengan cara yang diredai Allah dan disuruh Nabi. Dengan itu saya mengucapkan terima kasih kepada Dr. Giotto Suntani kerana sudi datang ke Malaysia dan sudi menelpon saya, mengajak bertemu bicara. Alhamdulillah kita rapatkan tali silaturahim antara Malaysia dan Indonesia. Terima kasih. Allahumma salli ala sayyidina. Sekian dahulu daripada kami dari pekarangan Taman KLCC. Kita menyampaikan bahawa Islam itu adalah aman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.